Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat ila akhiril ayah. Shadaqallahul azim. Ngurusi majlis merangkap Imam Surau Abdul Rahman Hashim yang dikasihi dan dirahmati Allah. Kemudian pengurusi kita, pengulu surau kita Pak Jo, semoga dipanjangkan umur dan diberi kesehatan insyaAllah. Seluruh barisan ahli jabatan kuasa, tuan-tuan imam dan tuan-tuan bilal, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memberi kita kesehatan yang berlanjutan, kemudian punya kekuatan, lagi punya kesempatan, sekaligus terhindar kita kiranya daripada wabak yang tengah melanda dan belum lagi sudah-sudahnya di seluruh dunia. Amerika ketika ini sudah hampir mencecah 50 juta yang ke 54 juta yang terkena, dan yang meninggal telah pun mencecah angka 154.000 tak salah saya, ataupun setengah juta begitulah kurang, wallahu alam. Tapi negara-negara yang lain kurang sikit dia yang paling banyak. Negara kita belum pun sampai 8.000 kes, kemudian yang kematian hanya 100 lebih, 120 lebih, tak sampai 200 ya. Alhamdulillah. Indonesia setakat ini kematian sudah mencecah 5.000. Kemudian yang positif dah dikalahkan oleh Filipina. Filipina lagi tinggi di Asia Tenggara, yang paling tinggi sekali. Baik, hadirin hadirat sekalian, barangkali ini di antara doa-doa para alim ulama, asatizah, semua orang-orang awam dan semua yang mengaminkan doa-doa yang dipohonkan, termasuk doa yang dipohonkan untuk imam kita tadi, yaitu supaya kita dihindarkan daripada wabak. Bila sebut wabak dalam niat wabak corona, ya, sebut wabak dalam niat wabak corona dan yang lain-lain, jangan kita terlepas pandang. Kadang-kadang menumpu kepada wabak corona sehingga lupa wabak denggi. Itu pula. Padahal denggi pun bukan calang-calang juga, banyak juga menelan korban. Ada juga. Itulah. Jadi mudah-mudahan seluruh jenis wabak yang kita tak nampak, bukan kita takut, cuma kita kena waspada. Ya, sebab ia boleh menyebabkan kematian. So kita kena berhati-hati. Apalagi untuk itu telah ada peraturan dan undang-undang dari pihak kerajaan. So kita kena akur untuk kita tidak terlalu bebas. Kemudian berselawat kita kepada Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberi kita laluan yang cukup baik, yaitu melakukan ibadah ikut peraturan, dan kita pun telah mengikutinya. Semoga sepanjang hayat kita tidak akan pernah melupakan ajaran ini dan kita berpegang kepadanya sampailah kita dipanggil Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahimakumullah, saya mohon maaf karena teropong saya tertinggal, jadi agak meraba-raba jugalah. Inilah kelebihannya orang tua ni. Kelebihannya orang tua, dia tak nampak yang dekat, nampak yang jauh. Hadirin sekalian wal hadirat rahimakumullah, apapun kita berada pada muka surat yang ke-82, tak salah saya, muka surat yang ke-82, yaitu tentang al-ulama warasatul anbiya. Itu yang tengah kita bincangkan.
Al-ulama warasatul anbiya, artinya ulama itu mewarisi ataupun menjadi pewaris mereka itu akan anbiya, yaitu tiada dibilangkan alim melainkan alim yang mengambil pusaka daripada anbiya. Sebut alim itu adalah alim yang mengambil pusaka dari anbiya, bukan mengambil pusaka daripada cendekiawan, bukan mengambil pusaka daripada ahli falsafah, ya, seperti Aristoteles, Plato, Pythagoras. Bukan. Kalau dari situ ilmunya tak disebut ulama, tak disebut alim. Yang disebut alim apabila ilmunya itu diwarisi daripada anbiya, itulah maka dikatakan orang alim. Adapun orang yang alim yang tiada mengamalkan ilmunya atau dituntut ilmu itu bukan kerana Allah, seperti qasad akan bersedap-sedap dan bermegah-megah. Ada juga orang yang menjadi alim tapi tidak mengamalkan ilmunya, artinya ia mengkhianati pesan Nabi. Nabi SAW berpesan ilmu itu untuk diamalkan. Sampai ada peribahasa sahabat-sahabat Nabi mengatakan, al-ilmu bila amalin kasyajari bila samari. Artinya apa? Ilmu yang tak diamalkan seperti pohon kayu yang tak berbuah. Kalau kita tanam pokok mengharapkan buahnya, ternyata tak berbuah, memang kena gergaji lah jawabnya, ya, kena tebang lah. Apa gunanya? Tapi kalau memang menanam pokok memang tak harapkan pernaungan aja, macam yang kita tengok depan kita ni, itu tanam untuk penghijauan, untuk menstabilkan ekosistem. Patutnya yang cantik sini ditanam pokok rambutan, pokok durian. Jadi ada manfaat dia. Ahli surau dapat, masyarakat dapat, tapi bergaduh pun mungkinlah. Sebab berebut durian, contohlah. Sebab di kundang tu Sungai Buloh, Kuang, ada juga orang berebut buah durian. Walaupun durian tiada yang punya tapi tak pernah nampak. Yang dekat-dekat di situ bergaduh-gaduh juga. Padahal yang mereka gaduhkan tu punya orang. Ya, benda-benda yang boleh memberi manfaat walaupun kadang-kadang tak betul, boleh menimbulkan pergaduhan. Jadi sebabnya mungkin itulah, ya, nangka tak ditanam, mangga madu tak ditanam, durian tak ditanam, tapi ditanam pokok hutan, tak ada hasil. Mungkin itulah itu sebab dia, wallahu a'lam bissawab. Tapi kita sudah dapat satu manfaat, iaitu menstabilkan ekosistem. Jadi udara tak terlalu panas, alhamdulillah, sebab terlalu banyak daun-daun pokok yang hijau ni menyerap kepanasan udara. Apalagi masa ni sekarang ni hujan dah mula kurang, jadi sudah tentulah pokok ini amat berfungsi. Baik, hadirin hadirat sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan tujuannya orang yang berilmu itu semata-mata bermegah-megah dan bersedap-sedap. Bermegah ini mendabi dada sebagai orang alim. Orang-orang alim zaman dulu pun ada juga yang seperti ini, lebih kurang. Saya masih ingat di kampung ada tok guru mengatakan, bila dah mengaji dengan saya, jangan mengaji dengan orang lagi. Dia sekat, dia khususkan untuk dia saja. Sebab kalau dengan orang nanti lain-lain ilmunya. Kalau memang ilmu tu dituntut dari kitab yang sama, apa pula jadi lain? Soal penjelasan, soal pencerahan tu bukan pokoknya. Pokoknya adalah apa yang termaktub dalam kitab tu. Soal pencerahan lain-lain tu biasalah, lain orang memang lainlah cara dia. Ya, lain orang lain caranya. Ada guru mengajar ditunduk aja, dia tak tengok pun siapa-siapa sampai habis. Kan? Sama ada orang tertidur ke, orang pingsan ke, dia tak kisah. Yang penting dia baca je. Macam itulah, ya. Jadi itulah yang ada. Kurang lebih begitulah cara dia. Ada orang tidak, hampir tak ditengok kitab tu. Sikit-sikit saja poin dia tengok, lepas tu dia ulas. Yang penting jelas. Sebab purata orang nak mengaji ni bukan nak isi kitab tu sangat semuanya secara satu persatu dibaca dah.
Macam saya beberapa tempat tu bila baca buku kitab-kitab lain lama macam ini, dia orang buka pun takat buka aje lah, biarlah kata dia. Ustaz suruh buka, kita buka je. Tapi yang penting tu adalah poin dia tu. Apa yang sedang kita mengaji sekarang ni? Apa tajuk dia? Macam malam ni tajuk kita mewarisi ilmu dari para anbiya. Kalau bukan dari Nabi, bukan disebut alim atau tak disebut ulama. Itu kita dah sebut tadi dah. Kemudian tentang Allah Subhanahu wa taala mengangkatkan darjat orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang beribadah tapi tak berilmu, sangat jauh. Padahal Nabi SAW pun telah menyebut dalam pertemuan yang lalu juga kita sudah sebut, fadlul alim alal abid ka fadli ala ummati, iaitu kelebihan orang yang alim dengan orang yang abid seperti kelebihanku terhadap umatku. Tapi orang alim maksudnya di sini orang alim yang beramal, bukan orang alim tak beramal. Kita dah sebut tadi dah, orang alim tak beramal itu akan dituntut Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dia tidak beramal dengan ilmunya? Bahkan di dalam Al-Quran sendiri dikatakan, kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Besarlah dosanya kepada kamu kerana kamu itu mengatakan sesuatu tapi kamu sendiri tidak mengamalkannya. Macam tu. Jadi atas dasar ayat ini jelas kepada siapapun yang berilmu, termasuk kita yang faham, kalau kita dah faham walaupun sikit, kita kena ajar pada orang lain. Ya, tuan-tuan mengajar kepada isteri-isterinya, ibu-ibu yang hadir, kalau suami tak hadir, misal katalah, ajar pula suami. Bagi tahu, bang, mai sini, aku baru mengaji ni, ada benda baru. Bagi tahulah kan. Sambil-sambil gurau, tak payah serius sangat, dan serius nanti marah dia. Kau nak ajar aku, kata dia. Kan? Marah dia pula kan. Ya, bukan nak mengajar dong, bagi tahu je ada benda yang barulah. Ya, kita jarang-jarang dengar. Pesan aja, abang nak ikut ke, abang tak nak ikut ke, itu terpulanglah. Tapi ustaz tu kata yang kita ada ilmu ni kita kena ajar orang lain, kita kena bagi tahu, maklumkan. Jadi kita pun dengan isteri kita macam tu juga. Kadang-kadang kita nak bagi tahu, alah tak payahlah bang, aku dah letih ni hari-hari buat kerja, takkan nak dengar ceramah abang pula lagi. Bukan nak dengar ceramah, pesan aja. Ini adalah kewajipan menyampaikan. Kau tak, isteri tak nak, suami tak nak, anak-anak yang ada tu berapa orang tu, kecil-kecil pun tak apa, dengar 5 minit pun jadi. Kan, bagi tahu tentang taharah, tentang pentingnya ilmu itu dituntut, kelebihan-kelebihan dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang kita nak sebutkan di sini tadi adalah jangan ilmu itu dituntut untuk bersedap-sedap dan bermegah-megah, bukan untuk masyhur, bukan untuk bersedap-sedap, maknanya untuk jawatan. Ada orang menuntut ilmu untuk jawatan, macam di Malaysia, macam di Indonesia kan. Oleh kerana agama ini sudah mu'taraf, artinya diiktiraf. Jabatan agama pun dah ada, kementerian agama pun dah ada. Siapa lagi yang mengisi itu kalau bukan orang yang berilmu agama? Kan? Orang yang menuntut dalam ilmu pertanian takkan nak pergi menjadi pekerja ke jabatan agama atau ke kementerian agama. Orang yang menjadi pekerja di kementerian agama, di jabatan agama adalah orang yang berilmu agama, menjadi pakar rujuk, menjadi mufti, menjadi menyediakan teks-teks khutbah Jumaat, khutbah hari raya dan sebagainya, dan perkara-perkara yang menyangkut soal halal haram yang diperlukan oleh masyarakat. Jadi jelas di situ bahwasanya ilmu yang dituntut itu, yang dipelajari itu kadang-kadang lebih kepada soal mendapatkan jawatan. Bila dia dapat master, doktor, maka dia akan jadi pengarah contohnya kan. Kemudian jadi kadang-kadang jadi ketua pengarah, kadang-kadang silap-silap jadi menteri pula kan. Walaupun bukan itu tujuan asalnya, tetapi ada tangga ke sana. Kalau memang bukan tujuannya itu, lalu dia diminta kerana dia ada kelayakan, tak ada masalah. Tapi kalau memang daripada sekolah asalnya, andai kata ditanya, apa tujuan kamu nak menghafaz Quran ni? Nak jadi imam masjid negara. Kan dah nampak tak? Nak jadi imam masjid wilayah, nak jadi imam di Masjid Putrajaya.
Jadi berlomba-lombalah menghafaz Quran sebagainya. Niat itu sudah salah. Kalau mengikut tauhid ni, mengikut tasawuf sudah salah. Bukan tujuannya untuk menjadi seorang pegawai ataupun menjadi seorang yang mendapatkan title untuk dapatkan allowance lebih tinggilah tentunya. Kalau setakat nak jadi imam kat surau Abdul Rahman Hashim, okey. Dia memang tak ada allowance, jadi memang tak adalah rebutan kan? Allowance ada allowance. Ada. Tapi sikit lah, tak banyak lah, sikit banding dengan masjid negara. Jadi bukanlah tujuan. Kalau ditanya orang apa cita-cita, cita-cita saya nak jadi imam di masjid Abdul Rahman, di surau Abdul Rahman Hashim. Tak ada lah macam tu orang cakap kan. Sekali tanya cita-cita, mestilah masjid besar. Jadi sebab itu dia bersungguh-sungguh setakat untuk memberi motivasi kepada dirinya supaya ia sungguh-sungguh, okey. Tetapi bukan untuk sebenar-benarnya, di mana itulah tujuannya. Dia pergi sampai bertahun-tahun menuntut ilmu ke luar negara, nak jadi pegawai tinggi di Kementerian Agama, atau kalau boleh jadi pengarah atau ketua pengarah. Ini yang dimaksudkan. Bukan kita mengada-ngadakan ni, ini adalah daripada kitab ni. Sebab apa katanya? Bukan kerana Allah seperti qasad akan bersedap-sedap dan bermegah-megah. Bila sudah jawatan tinggi, gaji pun penuh, allowance pun tinggi. Tinggi, apa tak suka jadi ketua pengarah. Pengarah saja pun sudah ada orang gaji free. Orang gaji free, dia tak bayar orang gaji, tapi bekerja dekat rumah dia. Okey lah tu. Kalau jadi ketua pengarah pula, nak apa nama ni, nak uruskan seluruh rumah dia pun ada orang gaji. Jadi menteri lagi lah, ya. Jadi sebetulnya kemudahan-kemudahan itu bertambah-tambah apabila kita mendapat jawatan yang tinggi. Tapi bukan itu tujuan. Sebab ada juga di kalangan sahabat-sahabat kita yang bukan tujuannya untuk itu, tapi alhamdulillah dia dapat. Sudah tentulah cara dia menuntut ilmu ketika itu kerana Allah. Dan terdahulu atas orang yang semasa, maknanya terdahulu itu lebih daripada orang yang ada ketika itu. Dia orang alim, tentulah dia dipandang, ya, nak mendudukkan diri dia lebih daripada yang lain, dan dia berbangga dengan kedudukan itu. Dia tak mula lagi orang sembahyang kalau dia tak datang, dia imam, contohlah kan. Jadi kalau imam tu malah dulu sampai di surau tak apa, tapi imam tu dahlah, kerana dia tahu dia ditunggu, lambat-lambat datang. Sebab aku tahu, kata dia tak mula sembahyang kalau aku tak sampai. Oh, ini sudah lain. Ini sudah meninggikan diri sehingga orang semuanya berdiri menengok tu imam datang, kata datang. Imam datang. Oh, yang lain-lain tak berani ke depan sebab imam dah ditentukan, yang dah dilantik dan sebagainya. Jadi dia pun bukan main ni, pelambat-lambat. Dulu pernah berlaku di satu tempat, ya. Memang dia orang berkelahi pada akhirnya. Itu kenakalan Tok Imam tu lah. Apa kenakalan dia? Dia dahlah lambat datang. Dia datang tu sembahyang sunat pula lagi. Sembahyang maghrib ni, bukan sembahyang isyak tu. Dia lambat-lambatkan pula tu sembahyang, orang tunggu je dia. Lama-lama orang pun naik marah lah. Imam ni lama-lama orang tu bersatu juga. Bersatu, Tok Imam, dah lah kita tukarlah imam yang muda. Imam katanya dah habis dah habis masa, pencen lah. Marah dia, marah dia sampai dia buat report ke Jabatan Agama. Jemaah pecat saya. Jemaah tak kisah, dipanggil Jabatan Agama, dia orang jawab macam tadi tu. Sebab sunat qabliyah maghrib ni boleh dilakukan kalau tidak melambatkan waktu. Kalau memang nak sembahyang juga, okey, standby kat situ. Habis saja azan, terus. Jadi 5 minit, 6 minit selesai lah kan. Ini tidak, sampai 15 minit orang tunggu. Suraya tu. Ya. Tak faham lah. Ya. Kan ada kita suruh imam datang lambat, jadi jemaah tu. Iyalah. Dilambatkan sikit. Kalau sekira lambat sikit tak apa, takut lambat banyak ni masalah. 15 minit. 15 minit. Bagi jemaah ramai. Nak lambat berdiri sembahyang, bukan lambat imam datang. Sebab imam dah ada, tapi dilambatkan untuk membagi can kepada jemaah semakin ramai. Bukannya imam lambat datang sebab jadi fitnah yang itu tu nanti.
Takut tu kalau imam, apa ini imam ni? Sebab orang sekarang lain dia punya tanggapan. Bila imam lambat, mentang-mentanglah imam ni. Bukan imam kita, bukan. Imam lain lah, kan? Jadi macam soalan tadi pun, lambat-lambatkan sembahyang untuk menunggu jemaah. Bukan imam datang lambat, tetapi dilambatkan sikit untuk menunggu jemaah. Imam dah ada dah. Kalau imam tak ada, nanti tanggapan orang lain. Itu fitnah tu sedang saja. Fitnah ini seperti Lailatul Zulm, iaitu malam yang sangat gelap. Dia akan terus gelap cepat sangat. Dia meliputi manusia. Baik, hadirin sekalian wal hadirat rahimakumullah. Jadi katanya di sini, dan terdahulu atas orang yang semasa, maknanya dia mesti nak lebih dengan dia, dan supaya cenderung muka manusia kepadanya, dan supaya menghimpunkan kekayaan dunia. Jadi supaya cenderung muka manusia melihat dia terpandang, kemudian sambil itu mengumpulkan harta kekayaan dunia lah. Ya, kalau sekarang ialah bukan menjadi satu aib lagi kalau ada seorang alim ulama sebagai seorang yang berpendidikan agama, punya rumah besar, kereta besar, bukan aib. Bahkan ada jemaah mengatakan, macam ni lah baru ustaz ada kelas. Ini bila datang ustaz, motor buruk, kancil. Dah lah kancil buruk pula, mana ada kancil baru. Okey. Kemudian motosikal pun yang buruk betul. Taklah. Tapi maaflah kadang-kadang ustaz macam ini orang bagilah takat beli minyak aja. Sebab dia pun datang dengan motor buruk. Jadi minyak pun tak banyak habis. Tapi kalau datang pakai mes yang 300, 340 dan sebagainya, berapa tu? Ini baru nak bagi 200 pun sikit. Dia kena bagi 500. Orang kaya dah dibagi kaya lagi. Dan ini memang kebiasaan orang sekarang. Mana ustaz yang terkenal masuk TV itu bukan main banyak tu. Kalau ustaz-ustaz yang tak masuk TV lah, macam-macam kita ni lebih kurang. Tak adalah, biasa je lah. Sebetulnya bukan itu persoalannya. Persoalannya salah perhitungan masyarakat. Mana yang susah itu yang ditolong. Ya. Gitu. Allahu Akbar. Itu media sosial lain tu. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kadang-kadang persepsi manusia tu dalam pemandangan dia macam mana, kan? Tentu berbeza. Jadi apa yang penting sebetulnya hati kita lah. Hati kita. Yang saya paparkan ini bukan masalah apa, sebab sedikit daripada gaya-gaya berpikir kita, sama ada di kalangan orang-orang yang alim atau di kalangan orang-orang yang menjadi jamaah dan sebagainya, salah persepsi. Kadang-kadang ada yang panggil ustaz, berapa bayar ustaz kalau ustaz mengajar? Gitu pula tu. Macam nak bisnes bunyinya. Berapa bayar dia? Macam nak jual ayam. Macam nak jual ikan bunyinya. Tak sedap, kan? Patutnya diam-diam je lah, tak payah bunyi lah, kan? Ustaz tu datang, dia pun bagi berapa. Jadi tak ada lah istilah jual beli kat situ, tak ada istilah tawar menawar. Jadi kalau ustaz tu kata, saya biasanya mengajar 300, kalau 200 boleh tak? Kan dah tawar menawar jadinya tu. Dia bukan nak mengajar lagi tu lagi. Di situ susahnya. Kalau tu 200 boleh tak? Sebab kami biasa buat 200. Begitu kan? Tadi kan tanya berapa. Jadi ustaz tu pun beritahu lah. Jadi bila dia beritahu, ditawar pula. Ini payahnya. Jadi setengah ustaz, alhamdulillah sampai saat ini kalau ditanya, tak payahlah tanya. Tak payah tanya. Kalau ada tu bagilah. Sebab ulu je lah. Lebih lagi baik. Itu boleh juga. Wallahu alam. Ini kan pandai-pandai lah ya. Baik, hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Maka bukan ia mengambil pusaka daripada anbiya jika dikekalkan qasadnya itu. Jadi kalau macam itulah qasadnya, bukan mengambil pusaka dari anbiya lagi namanya. Apa dia qasadnya itu?
untuk bersedap-sedap, untuk bermegah-megah, dan untuk supaya dikenali orang wajah dia, dikenali orang muka dia, supaya macam-macam lah. Kalau zaman dulu dikenali itu setakat bangga, kalau sekarang kalau dikenali dia punya market pun naik. Kalau muka dia dikenal, ustaz ini market naik. Macam itu lebih kurang, itulah kelebihan dia. Jadi kalau itulah tujuan dia, bukan ustaz yang mempusakai daripada Nabi lagi namanya, bukan guru seorang alim yang mempusakai daripada Nabi lagi namanya. Dia sudah mempusakai lain. Kemudian tetapi ia mengusahai, begitulah, mengusahai, tetapi ia mengusahai meruntuhkan agama dan membinasakan dirinya. Ke situ pula, bukan lagi orang alim yang membantu agama, tapi orang alim yang mengusahai meruntuhkan agamanya dan menghina diri dia. Ya, saya pernah sahabat bagi tahu nak menjemput seorang penceramah terkenal masa itu, ustazah lah dia, kemudian jadi datuk lah sebab dia sudah bekerja sebagai timbalan menteri masa itu. Ini ceritanya sajalah, cerita ya. Dulu punya ceritanya, sekarang dah tak jadi menteri dah, di mana tak tahu orang alam. Ya, janganlah sebut nama dia. lebih kurang gitulah, iya. Lebih kurang begitulah. Jadi masa dia sebelum jadi timbalan menteri, dia kata sebegini lagi nak, sebab saya pun lama juga mengaji kat Mesir, kata dia, dan sebagainya. Dah jadi menteri, orang kata boleh tak bagi macam tu? Mana boleh, saya kan dah timbalan menteri. Macam tu. Jadi keadaan ini yang kita bimbangkan tu. Jadi kalau kita nak katakan ada ke orang agama cakap macam tu, sebetulnya ada. Sebetulnya ada. Timbalan. Jadi berapa? Kemudian dibaik perbandingan. Kalau Dr. Fadilah Kamsar datang, berapa kamu orang bagi? Kalau Dr. Hasan Ali masa itu, berapa kamu orang bagi? Orang tu kata dalam 1,200 lah. Timbalan menteri ni mungkin sekali ganda daripada itu, kata dia. Sebab saya timbalan menteri. Sudah. Jadi perkara ini sebetulnya yang kurang sedap. Jadi pertama, dia bukan lagi mewarisi ilmu itu daripada anbiya, bukan disebut dari al-ulama warasatul anbiya. Kendati pun dia ceramah kadang-kadang membangga-banggakan itu, dia tak dapat dah tu. Kemudian yang kedua, dia telah menjual ilmu agama itu, yang sepatutnya bukan jualan tu. Dia bukan jualan, tapi orang nakkan jamaah pula ramai. Bila orang-orang ni sampai datang, orang pun sedialah untuk memberi yang lebih. Itu kita tidak ada masalah. Minta maaf kalau saya sebutkan di sini. Katalah Ustaz Azhar Idrus, bila dia datang ceramah, collection masjid tu lebih daripada 20,000. So apa masalah masjid bagi 5,000 sama dia? Orang lain pun tak kata apa, sebab memang orang ramai kalau dia datang. Tapi kalau dia datanglah 15 orang, koleksinya berapa? Contohlah, koleksinya lebih kurang RM100. Naik RM100 nak bagi tak patutlah kan. Jadi itu ajalah perbandingan dia. Kalau memang orang terkenal, silalah, tak ada masalah. Kerana memang kehadirannya itu cukup digemari oleh orang ramai. Suka orang datang dia. Alhamdulillah lah, dia punya diri tu diangkat Allah setinggi itu. Walaupun ilmu yang disampaikan tu lebih-lebih kurang aja, tapi cara penyampaian itu dan keinginan orang datang nak temu dengan dia, macam tu sekali. Jadi yang begitu-begitu tu sampai hari kiamat. Macam Ustaz Abdul Somad kalau di Indonesia sekarang kan, kalau dia datang, ingat datang 1,000-2,000 kan orang, Masya Allah. Kadang-kadang sampai 100,000 pun ada. Dia buat di Padang. Jadi collection dia tentulah banyak tu. Sudah tentulah kan. Ada dia punya urus setia untuk menguruskan tu. Begitu juga kalau dia ceramah dijemput di istana negara, di kementerian-kementerian. Macam kalau dia datang ke Malaysia, hampir kementerian-kementerian jemput. Bukan Aman pun jemput dia kan. Bukan Aman jemput dia, Masjid Wilayah jemput dia dan sebagainya. Jadi orang-orang yang terkenal macam ini sudah ada kelebihan. Dan kelebihan ini bukan boleh dipromosikan. Saya punya kelebihan, tak semestinya.
kalau memang dia akan diangkatkan Allah Subhanahu wa taala seperti ayat yang kita baca tadi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Disitulah bentuk pengangkatan Allah. Allah masyhurkan dia. Padahal kalau dari segi bentuk tubuh badannya, mungkin kita ni lagi handsome pada dia lagi kan. Ini bukan soal handsome tak handsome ni. Soal orang suka, soal orang respect, itu soalnya. Siapapun dia. Dia manusia ni, kalau orang dah suka, bukan soal bagaimana kan. Apalagi dia adalah orang yang kelihatan, orang kata lurus, tak adalah orang kata banyak kerenah sangat, tak ada masalah. Kalau bawa ke hutan pun dia pergi. Sampai begitu sekali. Jadi yang begini-begini ni yang kita mau. Jadi dakwahnya itu skop itu luas, tidak terhad. Saya mesti saya ambil di high class saja, kementerian itu. Tak adanya. Pergi ke ladang pun dia mau. Bawa ke hutan, ke penempatan orang-orang asli, orang-orang Dayak, dia pergi. Dia pergi. Dia siapa yang dulu panggil dia pergi, walaupun yang memanggil itu surau kecil. Yang kemudian yang besar-besar saya tak boleh cancel sebab ini janji saya. Jadi orang-orang yang macam ini yang kita nak. Ini. Jadi dia berpegang kepada janji. Itu baru namanya al-ulama warasatul anbiya. Betul-betullah ilmu yang dia dapat tu daripada Rasul, sebab Rasul bersifat demikian. Tapi kalau dah cancel, mula-mula panggil surau, lepas tu tiba-tiba ada panggil lain lagi besar. Masjid besar panggil, mestilah besar dia punya tu kan. Cancel. Jadi masalah. Jadi itulah yang dikatakan persoalan-persoalan seperti bersedap-sedap, bermegah-megah dan lain-lain. Kemudian, dan sebab besar martabat orang alim pada Allah Subhanahu wa taala dan pada dunianya itu, maka jadilah kebanyakan daripada manusia yang jahil mendakwa dirinya alim, seperti kata Syekh Abdullah Shanshuri di dalam syarah Nizam Ruhbiyah. Dia kata apa? Wa kafa bil ilmi syarafan inna kulla ahadin yud'ihi bil wa bil jahli qabhan inna kulla ahadin yunkiru. Dan memadalah ilmu itu kemuliaannya bahawa tiap-tiap seorang itu mendakwa dirinya berilmu, dan memadalah jahil itu kecelaan bahawa tiap-tiap seorang itu enggan ia akan dirinya daripada jahil, yakni benci ia jikalau dibangsakan orang akan dia itu jahil. Nampak? Inilah persoalannya. Jadi memadalah ilmu itu satu kemuliaan kalau tiap-tiap seorang itu mendakwa dirinya berilmu. Memadalah, cukuplah tu. Dia kata berilmu cukuplah, tak payah nak dipamer-pamer lagi, tak payah nak dipromosi-promosi lagi. Kemudian cukuplah seorang itu dikatakan jahil, katanya di sini, kalau sekiranya seorang itu enggan ia akan dirinya daripada jahil, iaitu benci ia kalau dibangsakan orang akan dia itu jahil. Kau ni jahil lah, dia benci betul, marah. Cukuplah yang itu menunjukkan dia jahil. Dia marah kalau dikatakan jahil. Padahal ialah kita ni kan lebih baiklah mengaku kita ni jahil daripada mengaku alim. Lebih baik orang sealim-alim manapun dia masih lagi belum dikatakan alim. Mungkin dia alim dari segi tafsirul Quran, tapi dia mungkin tidak alim dari segi hadis Nabi. Alim dari segi hadis Nabi tapi mungkin kurang daripada tafsirul Quran. Mungkin kedua-duanya mantap, sirah Nabi dia kurang barangkali. Mungkin tiga-tiganya okey, tapi mungkin dalam hal tasawuf dia kurang. Artinya jaranglah orang yang semua subjek dia mantap. Kan, jarang. Mesti ada kekurangan. Kemudian seorang ustaz yang memang sangat banyak berceramah tapi menulis dia kurang, hampir tak menulis. Ada ustaz yang menulis banyak tapi ceramah dia kurang pandai. Kan jarang macam Hamka, dia menulis banyak, dia ceramah pun banyak, dia jadi orang politik pun boleh, jadi apa pun boleh. Artinya kalau dia dicampak ke laut dia jadi pulau, kalau dia naikkan ke darat dia jadi bukit. Macam tu lebih kurang hebatnya. Jadi dia itu jarang-jaranglah orang seperti dia.
Daripada banyak-banyak ulama-ulama yang kita kenali, maka dia termasuklah ulama yang dikenal oleh bukan hanya di negara dia dilahirkan, tapi di negara-negara lain dia dikenali. Macam Ustaz Abdul Samad yang kita sebutlah kan. Orang dah bagi dia title profesor sudah. Walaupun setengah tempat di Indonesia sendiri menolak dia. Di Bali dia hampir kena bunuh. Di negaranya sendiri. Di Hong Kong dia ditolak langsung, keluar, tak masuk tu. Itu Hong Kong negara lain lah. Tapi di banyak tempat dia disambut bagaikan raja. Dia pergi ke Aceh, dibagi terus dia punya apa yang dipakai oleh Raja Aceh itu untuk dia. Di Hong Kong ustaz ditolak, di Bali ustaz hampir dibunuh, di sini kita jadikan ustaz raja masa ustaz di sini. Artinya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang mampu menghargai orang yang berilmu itu adalah orang yang tahu je. Adapun orang yang jahil, dia tidak akan mampu menghargai. Sebab ni kita belum lagi cerita pasal kelebihan ilmu dan orang yang belajar ilmu. Di sini sangat banyak tuan-tuan, kalau boleh ya, tapi tak sempatlah malam ni barangkali. Malam ni pukul berapa? Dah dekat masjid. Jam tak dikasih dulu. Itu dia. Jadi apapun SOP kita kena. Itu ada dalam almari, itu ada satu. Semalam saya mengajar di satu masjid dia itu rupanya jamnya sudah mati. Saya punya tunggu. Saya dah dekat 45 minit ceramah, pukul 7.30 baru alam. Macam mana nak siap ni? Kena juga Syekh. Akhirnya kena peringatkan. Anak kata maaflah sebab jam masjid ni saya kata jam mana? Iya ke kata dia, tengoknya memang jam dia. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi wa kafa bil ilmi syarafan inna kulla ahadin yud'ihi wa bil jahli qabhan inna kulla ahadin in kullu ahadin yunkiru. Jadi cukuplah seorang alim itu mendakwa dia alim kalau benar-benar dia mengetahui, dan cukuplah orang jahil itu kecelaan yang ada pada dirinya jika ia tidak suka dibangsakan sebagai orang yang jahil kepada dirinya. Jadi barangkali itulah akan datang faedah yaitu pasal yang lain mengenai, walaupun faedah ini ceritanya faedah ilmu, tapi ceritanya sudah soal cerita faedah. Kalau tadi cerita soal kecelaan orang yang jahil, soal kemuliaan orang yang berilmu, serta kecelaan juga orang yang berilmu jika ia tidak beramal ibadah dengan ilmu yang ada. Jadi akan berat lagi siksaan dan azabnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tajuk kita kelebihan orang yang berilmu malam ni. Itulah dia. Baik tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum kita tutup mungkin ada 1-2 soalan, silakan. InsyaAllah walaupun kopi-kopi ini tak apalah, kita buka soalan. Kan ya? Kalau ada muslimat tak ada soalan. Kalau ada kan. Yang penting hadir, itu paling penting. Ya. Sebab kalau tak hadir memang tak semangat kita. Tapi suasana kopi macam ni walaupun segini kira okeylah. Ya, kira okeylah, alhamdulillah. Baik. Tak ada soalan seriously, tak ada. Pak Jo tak ada. Pemulu tak ada. Rasa-rasanya ada, mari kita kongsikan. Kalau dah di sini kadang-kadang lupa, nak kena siapkan dari rumah. Bab yang Syekh tanya tu yang Syekh kait tu, rumah ada. Ustaz tu dia ada dia punya, tapi dia punya iman tak nampak lah. Ya. Pembayaran rumah tu. Okey, ya. Tapi dia tak nampak lah kan. Memanglah. Nampak cara itu cara pengurusan itu pun dipelajari, itu cara itu supaya jangan ketara, supaya jangan nampak, dipelajari juga itu. Sebab cara sekarang ni orang mengharapkan hal-hal yang seperti itu sudah maklum. Orang tak kata apa dah,
Tak kata apa soal-soal. Tapi kalau dulu soal itu sangat besar. Saya sampai tahun 93 masih ada orang tanya, Ustaz, kenapalah Ustaz ni dibayar Ustaz?